بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ربي اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك رب ان يحضرون استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم واتوب اليه اما بعد اخواني جماعه لكسه الله Yang saya muliakan, Alhamdulillah. Berafahkan kesyukuran kita kehadrat Allah SWT Siang hari ini, Jumaat yang pertama untuk tahun 2026 ini, kita diizinkan oleh Allah untuk mengecap nikmat dan rahmatnya, meneruskan genggaman kita pada iman dan takwa kepadanya. Semoga ia berterusan sehingga ke penghujung hayat kita nanti. Amin. Allahumma amin. Sementara menantikan azan Jumaat, izinkan saya dalam waktu yang terbatas ini mengajak para jamaah meneruskan tadabbur kita, penghayatan kita kepada apa yang difirmankan oleh Allah dari surah yang para jamaah bersama-sama dengan imam kita Ustaz Abdullah Hussein membacanya iaitu surah Al-Kahfi. Kita masih berligar pada kisah yang kedua dalam surah Al-Kahfi ini. Dua orang sahabat hidup berjiran, kedua-dua mereka dikurniakan oleh Allah nikmat namun bagi seorang nikmat yang Allah kurniakan lebih daripada orang yang lain sahabatnya yang lain dia mempunyai kebun yang lebih besar pendapatan yang lebih lumayan pekerja yang lebih ramai hasil pendapatannya daripada kebun tersebut malah ia punya penghasilan yang lain lebih daripada sahabatnya itulah yang terakhirnya bila kita himbau ayat-ayat yang telah pun sama-sama kita menghayati akan apa yang Allah ceritakan dua sahabat ini masuk ke kebun sahabat ataupun kawan yang punya rezeki yang lebih ia pun meluahkan rasa bangganya dengan apa yang Allah kurniakan kepadanya kalau boleh kita alih bahasa dengan susun kata yang lebih simple ketika kedua-dua sahabat ini masuk ke kebun yang lebih besar. Berkatalah tuan punya kebun itu. Kau tengok kebun-kebun ini hasil pendapatannya, buah-buahannya begitu menjadi. Aku rasa aku mempunyai kelebihan daripadamu. Aku rasa nikmat yang diberikan lebih daripadamu. Dan kalaulah sesuatu bencana berlaku, aku tak rasa aku akan jadi jatuh miskin. Itu yang dirasakan oleh kawannya. Yuk para jamaah, saya ingin mengajak para jamaah memerhatikan ayat 37 dan 38 dari surah Al-Kahfi ini. Dialog ataupun respon kawannya yang punya kebun yang tak berapa besar, pendapatan yang tak begitu lumayan berbanding dengan kawannya yang tadi ini, seperti mana yang disentuh oleh Ustaz Najib dalam tadabur Jumaat yang lalu, yaitu tentang ujub dan takabur, dia rasa angkuh, dia rasa bangga dengan nikmat yang lebih yang ia punyai maka kawannya memberikan respon yuk kita perhatikan apa yang Allah Subhanahu wa taala firmankan di ayat 37 dan 38 a'udzubillahi minasyaitonirrajim <tuh> qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu akafarta billadhi khalaqaka min turab Berkatalah rakannya kepadanya, iaitu kawan yang punya kebun yang tak berapa besar, pendapatan yang tak begitu lumayan sangat. Dia berkata kepada kawannya yang dah mula angkuh, yang dah mula lupa diri. Semasa ia berbincang dengannya. Akafarta billadhi khalaqaka min turab patutkah engkau kufur ingkar kepada Allah yang menciptakan engkau dari tanah summa min nutfah kemudian dari air benih ataupun air mani engkau ini diciptakan summa sawaka rajula kemudian ia membentukmu dengan sempurna sebagai seorang laki-laki Apakah engkau sanggup kufur? Kufur di sini jamaah mengambil asal makna, yaitu engkau lupa, engkau ingkar, engkau tidak bersyukur. Ini asal perkataan kufur. Walaupun kesudahan kufur itu adalah kufur dari sudut akidah. Sebab itu bila kita katakan. Umumnya orang itu kafir bermakna dia bukan Islam. Itu dari sudut akidah. Tapi kafir ini juga boleh diertikan asal maknanya orang ini ingkar. Orang ini tidak bersyukur. Dan sebagainya. Jadi apakah engkau ini kufur kepada Allah yang telah menciptakan kamu ini dari tanah kemudian dari asal usul air benih? Kemudian Allah jadikan engkau ini sebagai seorang lelaki yang sekarang ini kau punya, kau rasa engkau punya segala-galanya. Lakinnahu wallahu rabbi. Akan tetapi bagiku aku ini percaya yang Allah itu adalah Tuhanku. Wala usyriku bi rabbi ahada dan aku tidak sekutukan sesuatu pun dengan Tuhanku. Ini dua ayat jemaah. Pertama yang, yang boleh sama-sama kita hayati adalah respon sahabatnya. Apabila sahabatnya yang satu lagi dah mula nampakkan riak-riak tanda-tanda kekufurannya. Maknanya dia dah mula angkuh, dia dah mula sombong dengan apa yang dia ada pada masa itu. Jadi kawannya ini tegur. Di sinilah jamaah dirahmati Allah kalau kita perhatikan. Ini sebenarnya fungsi sahabat. Peranan tugas seorang kawan kawan bukan hanya setakat dalam islam itu kawan dengan bentuk erti kata yang zahir saja untuk happy happy saja tetapi kawan ataupun sahabat dalam islam adalah apabila seorang sahabatnya itu dah mula nampak riak-riak dia menyeleweng dia dah mula tak betul dia dah mula contohlah lalai. Kalau dulu waktu kenal dengan kawan itu, dia Masya Allah. Masuk waktu, ni just contoh saja. Masuk waktu saja, dia terus pergi solat. Tapi sekarang dia dah mula lengah-lengah sikit. Umpamanya. Kalau dulu waktu mula berkawan, kita kenal dia. Dia kalau masuk masjid tu, contoh saja, suka. Pertama sekali yang dia tuju adalah tabung. Dia bersedekah. Tapi sekarang ini dia nampak dah mula berkira-kira. Aku punya income tak seberapa, so aku nak masukkan ke dalam tabung masjid pun berapa dan sebagainya. Maka sebagai seorang sahabat yang benar-benar, sahabat yang sejati, teguran-teguran seperti ini perlu. Sebab itulah apabila sahabat ini dah mula menyeleweng. Yang punya kebun yang besar ini dah mula menyeleweng. Sahabat yang seorang ini lagi bertanya kepadanya. Persoalkan. Akafarta billadhi khalaqaka. Apakah engkau ini kufur kepada Tuhan yang telah menjadikan kamu? So maknanya dia mengingatkan kawannya. Bak sabda Nabi SAW. Almar'u ala dini khalilih seseorang itu akan mengikut perjalanan ataupun agama kawannya. Fal yanzur ahadukum maka hendaklah setiap kamu itu perhatikan pilihlah man yukhalidu siapa dia berkawan dengannya. Jadi fungsi kawan ataupun sahabat ini adalah orang yang dapat memperbetulkan kita apabila kita mula salah. Bukan dia menambah apa keingkaran yang ada pada pada kita. Sebab itu teguran ini. Dan kedua, yang boleh kita tadaburkan bersama adalah teguran yang diberikan. Akafarta billadhi khalaqaka min turab, summa min nutfah, summa sawwaka rajula. Apakah engkau kufur kepada Allah Tuhan yang telah menjadikan engkau berasal dari tanah? Kemudian diciptakan engkau ini daripada stitis air mani dan kemudian engkau sekarang ini menjadi seorang lelaki yang cukup sifat sempurna dan sebagainya. Jamaah dirahmati Allah. Yang disentuh di sini adalah antara lain diajak engkau kufur ke kepada Allah yang telah menciptakan kamu. Dan bila menciptakan kamu ini disentuh asal usul seseorang. Jamaah yang dirahmati Allah. Kita perhatikan. Apa yang diajak oleh sahabat ini, ini. untuk saudara ataupun sahabatnya yang satu lagi ini renungkan adalah asal usul. Bukan melihat kau sekarang ini. Yes, kau sekarang ini seorang businessman mungkin engkau punya kebun yang besar kau punya income yang berlipat ganda dan sebagainya tapi apa asal usulmu engkau dulu asalnya dari tanah kemudian engkau juga asal usulnya daripada air benih maknanya apa engkau sebenarnya dengan aku adalah sama. Aku pun berasal dari tanah sebagaimana engkau. Aku juga berasal ataupun berpunca daripada air benih. Sama seperti engkau. Cuma sekarang ini kita berbeza. Kalau jamaah dapat imbas balik apa yang pernah kita sebutkan dalam sesi kita tak silap saya tiga minggu yang lepas. Antara lain adalah Allah Subhanahu wa taala adalah Allah Tuhan yang Maha Pemberi. Dan dalam pemberian Allah itu, Allah berhak nak memberi sesiapa yang lebih, siapa yang kurang. Itu hak Allah. Kita jangan melihat dalam soal hubungan kita dalam bentuk hubungan horizontal eh kalau jemaah masih dapat himbau balik. Hubungan kita dengan sesama kita. Kita jangan lihat, jangan compare kita dengan orang lain. Namun ini tidaklah mematahkan usaha kita. Bukan maknanya kita dapat apa yang ada cukuplah tu. Tak nak usaha lebih. Tidak. Tetapi maha suci Allah kalau Allah nak memberikan orang A ini lebih daripada orang B. Itu adalah hak Allah subhanahu wa ta'ala. Kita usah pertikaikan. Jadi kenang balik asal usul kita ini. Kita sebenarnya ini tak ada apa-apa. Bila kita tak ada apa-apa sebagaimana waktu kita dilahirkan kita tak mampu pakai baju sendiri kita tak mampu nak mandi sendiri semua kita perlukan orang bermakna dalam hidup kita ini kita sebenarnya perlukan Allah dalam setiap detik dan saat dalam kehidupan dalam kehidupan kita siapa kita sekalipun sekarang ini apa pencapaian kita yang kita dapat sekarang ini, yang kita genggam sekarang ini? Kita adalah tetap hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Untuk itu, mengapa perlu kita berbangga? Mengapa perlu kita membesar diri? Sebab apa yang ada pada kita adalah kurniaan, pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Itulah antara lain yang dimaksudkan di ayat 38 oleh sahabatnya lakinnahu wallahu rabbi aku yakin yang kau kufur ni yang kau dah mula menyeleweng ini dia yang maha memberi itu adalah tuhanku wala usyriku bi rabbi ahada dan aku tidak mensyirikkan Allah tuhanku dengan sesuatu jua pun maknanya bila tak syirik kepada Allah Aku terus bersyukur dengan apa yang dikurniakan oleh Allah. Walaupun kalau nak dibandingkan pendapatan aku dengan kamu, kamu lebih besar. Kebun aku dengan kamu, kebun kamu lebih besar. Kalau nak dibandingkan apa yang aku ada dengan kamu, kamu lebih kaya. Tapi akhirnya, aku tidak kufur di atas apa juga kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi jemaah dirahmati Allah. Inilah eh kalau kita boleh imbas balik ayat 38 eh, maaf 37 dan 38 daripada surah al-kahfi ini insyaallah kita akan sambung eh dalam dalam apa dalam kesempatan yang lain untuk kita perhatikan. Ada di sana dasar-dasar yang penting dalam menjaga hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Insyaallah. Terima kasih atas perhatian semua. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته